buat akaun Microsoft. Hai kawan-kawan, apa kabar? Leonardo Paiva kembali dengan video lain. Dalam video ini kawan-kawan, saya tunjukkan kepada Anda langkah demi langkah untuk membuat akaun Anda di sini di Microsoft. Kawan-kawan, proses yang cepat dan sangat mudah. Jadi mari kita pergi. Mula-mula Anda memasuki laman web ini kawan-kawan, microsoft.com. Selepas Anda memasuki laman web ini kawan-kawan, di sini Anda akan mempunyai pilihan profile akaun ini. Microsoft Store Profile Account. Anda akan klik di sini pada pilihan ini. Kemudian ia memberi amaran kepada Anda bahawa akaun Microsoft Anda menghubungkan semua peranti dan perkhidmatan Microsoft. Log masuk untuk mengurus akaun Anda. Oleh itu, dia meminta kawan-kawan untuk Anda log masuk untuk menguruskan akaun Anda. Tetapi Anda tidak. Apa yang awak akan lakukan? Klik Enter. Sekarang, kawan-kawan, Anda tidak akan menaip sebarang email di sini. Anda akan mengklik buat satu. Tidak mempunyai akaun buat satu. Di sini Anda akan meletakkan alamat email Anda kawan-kawan. Kemudian Anda akan klik seterusnya. Di sini kawan-kawan, dia berkata dia menghantar kod ke email saya. Jadi Anda akan menyemak kawan-kawan email yang Anda masukkan. Pergi semak kod yang telah tiba. Jadi inilah kodnya kawan-kawan menyemak email Anda. Jika Anda tidak memilikinya dalam peti masuk Anda, semak kotak spam Anda untuk melihat sama ada email daripada Microsoft ini telah tiba. Tajuknya ialah sahkan alamat email Anda. Dan di sini kawan-kawan akan ada kod. Anda akan mengambil kod yang muncul kepada Anda. Ini di sini ialah kod saya. Jangan letakkan kod saya kawan-kawan, letakkan kod Anda, okey? Saya telah meletakkan kod itu. Di sini saya akan meletakkan hari, bulan dan tahun kelahiran saya, kemudian saya akan klik seterusnya. Di sini kawan-kawan Anda akan meletakkan nama pertama dan keluarga Anda. Jika Anda ingin menerima maklumat petua daripada Microsoft, Anda boleh membiarkan kotak pilihan ini ditandakan, okey? Dan di sini ialah kenalan, dasar dan privasi perkhidmatan Microsoft. Jika Anda mempunyai sebarang keraguan, kawan-kawan bacalah, okey? Kemudian klik seterusnya. Sekarang Anda akan mendapat pengesahan bahawa saya manusia. Klik di sini dan tahan. Saya tidak akan melepaskannya dan itu sahaja kawan-kawan saya telah membuat akaun saya di sini. Saya mempunyai beberapa masalah dengan Google Chrome. Saya terpaksa membuka Microsoft Edge, penyemak imbas, untuk melengkapkan pendaftaran akaun saya. Jika Anda memberikan banyak ralat kawan-kawan dalam Google Chrome semasa membuat akaun Anda, buka penyemak imbas Microsoft Edge dan cuba di sana dan Anda akan mendapatnya. Jadi inilah akaun saya. Jika saya klik di sini kawan-kawan dalam inisial nama saya dan jika saya mengklik lihat akaun dalam pilihan ini di sini, lihat akaun, saya akan melihat butiran akaun saya. Saya boleh mendapatkan Microsoft 365 jika saya mahu. Saya mempunyai torrent Microsoft 5GB percuma untuk saya gunakan. Saya juga boleh mendaftar untuk Game Pass sertai Xbox Game Pass dengan mengklik di sini di bawah. Jadi di sini kawan-kawan, Anda mempunyai di sini tetapan yang boleh Anda buat pada akaun Anda. Kawan-kawan, adakah Anda dapat membuat akaun Anda? Letakkannya di bawah dalam komen. Langgan saluran untuk lebih banyak video tutorial. Saya akan berhenti di sini kawan-kawan. Pelukan besar, kekal bersama Tuhan. Terima kasih.